dalam hidup tuan-tuan dan hidup saya. Pernah tak kita rasa kecil hati dengan anak-anak kita? Pernah tak kita rasa kecil hati dengan anak kita? Kalau jawapan tuan-tuan kata pernah, tuan-tuan, agak-agak mak ayah kita tak pernah kecil hati dengan kita. Kalau kita sendiri pun yang mempunyai anak, pernah rasa kecil hati dengan anak-anak kita? Mak ayah kita, dia tak rasa kecil hati dengan kita. Persoalan dia begini, tuan-tuan. Ketika mereka masih hidup, sempat tak kita meminta keampunan kepada mereka berdua, dan mereka telah memberikan keampunannya dengan seikhlas hati mereka, iaitu dengan redha mereka sendiri? Kalau tak, tuan-tuan, kita tak boleh masuk syurga.